Kita tengok orang-orang kafir yang banyak ikut ini. Mereka tengok bulan, tengok bintang, tengok cakrawala, tengok keciptaan Allah Ta'ala ni, ciptaan apa. Tafakkaru fi khalqillah. Renungkanlah, fikirkanlah apa yang Allah ciptakan ini. Mereka jadi profesor, jadi saintis, jadi orang-orang yang alim. Mereka ciptakan benda-benda yang sangat diperlukan oleh manusia hari ini. Wala tafakkaru an dzati. Sekali-kali jangan kamu renung dan fikirkan tentang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu tidak akan sampai kepada tahap kamu akan boleh membicarakan perkara tersebut. Ini kita dah jelaskan banyak kali. Jadi suruh kita fikir tentang apa yang Allah ciptakan, dilarang kita daripada memikirkan tentang sifat dan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disuruh kita pelajari untuk kita imani. Jadi bab ini pelajaran yang bersangkut paut dengan muraqabah, kita akan sentuh salah satu sifat Allah SWT yang mana Allah itu maha mengawasi. Dia mengawasi hamba-hamba itu. Bukan saja kita, sampai makhluk yang halus seperti mana yang disebut kuman sekalipun Allah yang atur. Allah tahu di mana dan bagaimana. Dan kita tak payah bincang macam mana, Allah tahu kita. Jadi yang pertama disuruh kita nanti timbul rasa takut. Bila nak buat benda yang tak baik, pihak banyak-banyak dia lah. Cakap orang nampak, tak boleh bikin. Orang tak nampak kan, dalam toilet boleh. Kat luar tak boleh, dalam bilik boleh. Terang-terang tak boleh, malam-malam boleh. Dia nak ajar kita dan satu kesimpulan supaya kita jadi orang yang tahu lah, rasa takut. Dan akhirnya kita bergerak diri di dalam memikirkan tentang ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum baca dari lagi. Ayat Quran yang 5 ni. Hadis 9 lah. Okey, kita baca dulu lah. Ayat Quran yang pertama yang diletakkan oleh ini pengarang daripada surah Asy-Syura. Surah ini kita Asy-Syu'ara pada ayat syair-syair. Surah yang ke-26 ayat 218 dan 219. Pengarang ambil yang di tengah-tengah yang berbunyi alladzi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. Artinya Allah lah Subhanahu wa Ta'ala yang melihat kamu ketika kamu berdiri taqumu, dan juga ketika gerak tubuh badan kamu di antara orang-orang yang bersujud fis sajidin, orang-orang yang sujud. Nah, ayat ini menjadi pembahasan yang pertama sebagai mukadimah untuk kita pelajari satu bab. Nanti saya sebut dia dua. Satu, supaya kita ni terasa takut. Nak bikin apa pun kita mesti tahu Allah Maha mengawasi. Orang ada, orang tak ada, siang ataupun malam di mana pun. Nombor dua, nanti jadi tawadu. Supaya kita ni jadi orang yang ikhlas. Bila bikin sembunyi-sembunyi, jangan ceritakan orang. Dua bab yang kita pelajari supaya Allah SWT mengawasi apa yang kita lakukan. Kalau anda merujuk kepada ayat Quran, cerita ni cerita yang bersangkut paut dengan dakwah Nabi. Surah Asy-Syu'ara ni pada ayat 214 Allah sebut, ini mungkin orang masih ingat ni, wa'anzir ashiratakal aqrabain. Itu ayat tentang dakwah Nabi kepada keluarganya. Bila Nabi dakwah di Mekah tu secara Syria, bukan negeri Syria tu. Syria tu secara sembunyi-sembunyi. Bila Nabi mendapat wahyu yang pertama, Nabi menyampaikan Islam kepada isterinya Khadijah, kepada anak-anak perempuannya yang 4, kepada Zaid bin Harithah, kepada kawan-kawan yang dekat. Siapa yang nak? Dia duduk di rumah Arqam bin Abi Arqam, berkumpul dengan sahabat-sahabat Nabi. Itu dakwah secara Syria. Apabila turunnya ayat 214 Asy-Syu'ara, fa'anzir ashiratakal aqrabain, berilah peringatan kepada kaum-kaum yang terdekat. Itu cerita yang kemarin saya bawakan, bagaimana Abu Lahab mencela Nabi. Bila Nabi pagi-pagi berkumpul salah satu daripada bukit Kubais, Jabal Kubais tadi, Nabi pekik, wahai kaumku, wahai keturunan dan baniku, berkumpul, mari aku nak ceritakan kepada kamu. Apakah kamu percaya di belakang bukit ini ada tentera yang nak memecahkan Kaabah seperti mana zaman ataupun tahun Gajah kemarin? Semua orang percaya. Mereka cakap, kami percaya Muhammad, kamu ni amin, sedek, amin, jujur. Orang-orang tak pernah buat maksiat, orang yang tak pernah bohong. Kata Nabi, tidak, sebenarnya aku perintahkan, Allah perintahkan kepada kamu tinggal cara benda-benda syirik, penyembahan berhala. Itu apa yang pertama disebut oleh Abu Lahab. Sahabat belaka ya Muhammad, celaka ke Muhammad. Itu kisah, ini ayat 214 yang dalam buku ni 218, 219.
Ayat 215 Allah SWT mengatakan, kalau ada orang yang masuk Islam ya Muhammad, kau sayangi mereka lah. Jaga mereka baik-baik tu. Wassadiqunal awwalun minal muhajirin. Tapi ayat 216 diceritakan kalau ada orang yang bentak-bentak kau, kalau ada orang yang larang kau macam Abu Lahab, katakan kepada mereka bahawa sesungguhnya ini bari'um min, sesungguhnya aku berlepas diri daripada apa yang kamu lakukan. Itu ayat 216. 217 tentang tawakal. Apa kata Allah? Wa tawakkal 'alal 'azizir rahim. Muhammad, dalam berdakwah, bertakwalah kepada Al-Aziz, Maha Perkasa, Ar-Rahim, Maha Penyayang. Barulah datang 218 yang kita bacakan dalam buku ini. Muhammad, aku tahu dalam kau berdakwah ni, engkau minta tolong dengan aku sampai kau sembahyang malam, siang. Engkau berdiri itu aku nampak. Ayat alladzi yaraka hina taqum, kata sebagian ulama, Muhammad jangan risau, aku nampak ini apa yang kamu lakukan di waktu kamu berdakwah tadi, kamu memohon kepadaku dalam sembahyang. Ulama-ulama tafsir cakap dalam hadis ayat ini bukan saja dirujuk kepada Nabi. Alladzi yaraka hina taqum, Allah Maha melihat ketika engkau berdiri itu majlis sembahyang. Nabi Muhammad ni dalam berdakwah ni hadapi berbagai masalah, mohon kepada Allah dalam sembahyang. Kata Aisyah, Nabi Muhammad dalam orang yang apabila ada masalah dia solat, apabila dia mendapat nikmat dia solat. Kita terbalik, senang sembahyang, susah. Kadang-kadang terbalik pula, tidak susah, minta banyak, nangis. Bila senang, solat orang. Aku nampak roh. Dan Aisyah mengatakan bahawa Nabi Muhammad kalau dia susah, dia main bukan. Dia tak beristikharah. Risau, diuji, main bukan. Minta kepada semata. Tapi apabila dia dapat nikmat, dia orang yang bertanggung syukur. Ayat ini beritahu kepada kita, kata ulama tafsir, bahawa sebenarnya perkataan alladzi yaraka hina taqum, Allah Subhanahu wa taala Maha melihat ketika engkau berdiri solat. Zahir ayat macam itu dan kita terjemahkan seperti mana yang disampaikan oleh para ulama. Yang kedua, wa taqallubaka fi sajidin, dan taqallub, berubah gerak-geri tubuh badan kamu. Iaitu orang-orang yang sedang sujud, maksudnya sembahyang juga, tapi kali ini dia rujuk kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat yang kita bincang ini nak menceritakan dua benda. Yang mana Allah Maha melihat orang-orang yang melakukan salat ketika mereka minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada Nabi dalam keadaan berdiri kerana diutamakan Nabi dalam berdiri, adapun para sahabat dalam keadaan sujud dan mereka mengatakan para sahabat nombor dua. Itu tak kita bincang. Yang kita nak bincang memang betul. Apa yang disebut dalam kitab tafsir, begitulah kehidupan Nabi dalam berdakwah. Ada orang masuk Islam. Ketika itu Nabi solat, Nabi sujud lama, bersyukur kepada SWT. Ada juga orang tak masuk Islam, Nabi solat, Nabi diri lama dan minta ampun kepada Allah SWT atas kelemahan dia kerana orang tak masuk Islam. Ulama sebut macam ini, tetapi yang kita bincang, Allah melihat alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Ayat yang ke-220 dalam buku kan 218 220, innahu was-sami'un 'alim, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Ini bab yang sebagai mukadimah saya nak tambah dulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, kalau anda lihat tadi disebut dia bangun di waktu malam, gelap-gelap sembahyang, minta tolong dengan Allah, dan kita sama-sama ketahui yang mana waktu malam itu orang tak nampak. Orang tak nampak Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan solat. Orang tak nampak. Tapi itulah waktu yang dia pilih. Kerana dia mengetahui dalam ayat ini, allazi yaraka hina taqum. Allah Subhanahu wa